Assalamualaikum dan selamat datang untuk lagi video pada Amans.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Sony Xperia Z Ultra. Sony Xperia Z Ultra ialah sebuah peranti dengan skrin sebesar 6.4 inci dengan teknologi Triluminous HD penuh, pemproses 4 teras 2.2 GHz daripada keluarga Snapdragon 800, RAM sebesar 2 GB, muatan dalaman 16 GB dan juga sokongan untuk penambahan memori dalaman dengan menggunakan kad microSD. Kamera utama 8 MP pada bahagian belakang tanpa sokongan flash, menyokong teknologi NFC. Baiklah, mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa dan juga butang suara. Pada bahagian atas sebelah sini, anda boleh lihat ianya sebuah pintu di mana anda boleh mengakses panel untuk kad microSD dan juga microSIM. Di atas pintu ini pula terdapat phone jack. Pada bahagian kiri terdapat palam docking dan juga port untuk microUSB. Pada bahagian atas terdapat noise cancellation. Pada bahagian bawah terdapat speaker mono dan juga lubang untuk sebuah lanyard. Jika anda boleh lihat pada skrin ini, terdapat sedikit perbezaan di mana jika pada peranti sebesar 5 inci Sony, anda hanya boleh meletakkan 5 ikon secara mendatar. Pada peranti ini, anda boleh meletak 6. Berbeza juga berlaku pada bahagian bawah di mana anda boleh meletak 1, 2, 3, 4, 5, 6 shortcut dan bukan terhad kepada 5 seperti peranti-peranti Sony yang lain. Apakah yang menarik tentang peranti ini? Pertama sekali, seperti saya katakan tadi, skrin ini berbeza sedikit daripada skrin-skrin yang ada pada peranti Sony yang lain. Jika saya boleh lancarkan aplikasi bernama Sketch, ini adalah anda boleh melukis dengan menggunakan jari, dan kerana skrin ini berbeza, jika anda mempunyai sebuah pen atau mana-mana alat yang anda mahu gunakan sebagai stylus yang boleh mengalirkan elektrik, apa yang gunakan tadi boleh digunakan sebagai stylus secara terus. Tapi sekiranya ia tidak kondusif, katakanlah seperti pensel plastik ini, anda tidak boleh melakar dengan menggunakannya. Jadi jika anda tidak suka membawa stylus dan sentiasa ada poket dengan tip besi sebagai contoh, anda boleh menggunakannya sebagai stylus secara terus. Seterusnya, jika saya boleh tunjukkan seperkara lagi yang saya rasakan menarik tentang Xperia Z Ultra ialah anda boleh menggunakannya, boleh mengakses storan awanan yang ada pada boleh mengakses network di rumah anda untuk menonton video ataupun muzik. Seperti yang anda boleh lihat sekarang, saya telah pun menghidupkan PS3 Media Server dan juga Windows Server, dan saya boleh mengakses video-video daripada komputer saya sendiri dan melihatnya secara terus pada peranti ini. Seperkara lagi ialah jika anda menggunakan YouTube, baik, jika anda mempunyai PlayStation 3 sebagai contoh dan anda ingin menonton video tersebut pada PS3, terdapat butang casting di atas. Jika anda mempunyai Google Chromecast, anda mungkin perasan setelah anda menginstall APK Chromecast pada peranti anda, ikon ini akan muncul. Tetapi apa yang kami sedari, apabila kami mencuba peranti Xperia Z Ultra ini, keluar pada kotak saja, butang casting sudah ada. Anda tidak perlu menginstall APK untuk menembak kandungan daripada peranti terus ke Chromecast ataupun ke PS3. Jika saya boleh demo sedikit video ini. Okey, kita ada video aman setempoh hari. Baik, jika saya tekan butang casting, saya boleh pilih sama ada mahu memancarkan video ini pada Chromecast saya ataupun Sony PS3. Dan jika saya pilih Sony PS3, dia kata playing on PS3. Jadi sekarang video tadi. Hari ini Nusa dan Kim Amas berada di pangkalan balon belakang untuk melawat stesen pendaratan kabel OETN. Jadi kalau sekarang ia bermain pada TV di bahagian depan studio kami. Jadi ianya peranti ini memangnya berintegrasi dengan majoriti peranti-peranti lain milik Sony. Jadi jika anda mempunyai banyak barangan Sony, jadi sebuah telefon Xperia
sememangnya akan memudahkan kerja anda untuk mengintegratkan segalanya pada satu peranti sahaja. Jika saya boleh tunjukkan, agak kurang selesa untuk memegang peranti ini kerana saiznya yang agak besar berbanding dengan peranti-peranti yang lain. Inilah kerana jika saya menggenggamnya sebegini, hujung bahagian tepi ini agak tajam, dia tidak selesa dan untuk menyentuh keseluruhan skrin adalah mustahil dengan sebelah tangan. Jadi anda harus menggunakannya seperti ini sepanjang masa. Oh, saya lupa tunjuk, seperkara lagi, Xperia Z Ultra mempunyai mode tablet sama seperti Samsung Galaxy Mega dan kesemua orientasi skrin akan berubah mengikut orientasi peranti ini seperti ini. Sebuah lagi yang menarik tentang Xperia Z Ultra ialah antara muka. Ini adalah talam aplikasi dan sekiranya anda di muka akhir dan anda melakukan tatalan lagi ke sebelah kanan, anda akan lihat menu ini. Dan daripada menu ini, anda boleh melakukan siaran aplikasi, menyusun aplikasi mengikut huruf, mengikut abjad, mengikut yang mana kapal yang anda gunakan dan juga yang mana anda muat turun sendiri. Dan juga, jika anda mahu melakukan uninstallation, anda hanya perlu menekan sebuah butang. Pilih tadi tempat uninstall, tekan saja dan aplikasi yang anda muat turun tadi akan di-nya-installkan. Baik. Menurut Sony, ini adalah sebuah peranti sebagai media consumption, digunakan sepenuhnya untuk melihat media-media online dan juga apa yang ada di service-service yang diberikan oleh Sony. Sebagai contoh, mereka menunjukkan fungsi dipanggil Movies Unlimited. Malang sekali di Malaysia jika kami cuba untuk melakukan demo ini. Dia kata tak boleh kerana region dan servis Movies Unlimited ini masih tidak disokong di Malaysia. Jadi kami tidak tahu mengapa servis yang ditawarkan oleh Sony masih belum ada di Malaysia. Kami pernah bertanyakan sendiri pada pihak-pihak Sony dan mereka sendiri tak tahu bilakah Movies Unlimited dan Music Unlimited ini akan disokong sepenuhnya di Malaysia. Terakhir sekali, jika saya boleh tunjuk dari segi customasi, jika saya pergi pada setting, terdapat sebuah pilihan diberi namakan personalization. Dan jika saya tekan quick setting, anda boleh melakukan customasi macam sekarang. Jika boleh tunjuk, terdapat 10 icon shortcut pada bahagian atas. Dan jika saya katakan saya buang wifi, sekarang ada 9. Jadi anda boleh melakukan customasi mengikut kehendak anda. Baiklah, ini adalah ulasan kami tentang Sony Xperia Z Ultra, sebuah peranti sebesar 6.4 inci daripada Sony. Jika anda sukakan ulasan ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video daripada kami, sila layani video kami di channel Ahmad Zomai di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.